Basically, our reference use is the water molecule. So in water molecule also have a constant expression and we can call ionization constant and we are label Kw. So this Kw just for water only. So according to the dissociation process of water, so the properties of water, the character for here, it can become as a acid and at the same time, it can also become bases. So this is why when this water undergo dissociation, so it can show the formation of the hydronium ion and also hydroxide ion. Or I think some of you also show the dissociation of the water by using this equation. First, water can produce hydrogen ion or hydroxide ion. So for your information, after dissociation occur, the both equation should be accepted. So this water, I state that it also can show the characteristic of acid. Why? Because during dissociation, it show the formation of H plus ion or hydronium ion, character are same because this is acid. And at the same time, water can also the properties of bases because hydroxide ion form. So the two equation can be accepted. So why I choose hydronium ion? Tak jadi masalah lah if you want to choose either one. So if I refer for this first equation, we can find out the ionization constant which is we are label for the Kw and we just refer to the phases of aqueous only. So this is why Kw hanya consider concentration of hydronium ion time concentration of hydroxide ion. But this Kw only measure at temperature 25 degrees Celsius, means at a room temperature. So therefore, we can conclude that, okay, the concentration of each solution must be equivalent to the 1 times 10 to the power of negative 7 molar and we substitute the data, so kita akan dapat nilai Kw as given. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, bila kita ubah je factor temperature, Kw also increase. So how about the term of pH pula? So for your information, the definition of P means the negative logarithm, means P membawa maksud negative log. H apa maksudnya? Kepekatan hydronium ion H3O+. So this the uses of pH is used to express the properties of acidity. If POH mean negative log concentration of hydronium ion, hydroxide ion. Mana datang kepekatan H3O+ dengan OH- ni? Based on pada water expression equation tadi. So apa berlaku? Okay. Disebabkan kepekatan the both concentration are given and bila kita masuk je definition negative P which is P bermaksud negative log, masuk nilai pH dia adalah 7. Bila kita nak kira POH for the OH- also 7. So this is why water show what type of properties, acid or base? Acid ke base water? Neutral. Neutral. Nampak tak? Neutral. Kenapa neutral? Sebab bila kita check nilai pH, maksudnya berdasarkan kepekatan H3O+, nilai dia 7. Kita tahu range of value pH center 7, less than 7 is acid, greater than 7 is base. So bila kita check the both pH and POH, the value are same, 7. So as a conclusion, we can get the constant data. Addition pH dengan POH dia adalah 14 sebab water dia boleh tunjuk karakter dalam tu ada acid dan dalam tu juga dia ada base. Okay. So yang ni you biasa main masa kat sekolah nilai dia. Okay, kita pergi kepada example 1. Okay, so for this example 1, okay, they are given the compounds of sodium hydroxide solution and also have concentration of hydroxide ion. So, calculate the pH
of a solution pada suhu 25. So guide soalan dia nak huruf pH. So according to definition pH, P membawa maksud negative log. H mean concentration of hydronium ion or concentration of H plus ion. Both we can accept. So they are given the concentration of OH minus. Tetapi sekarang dia nak pH. Boleh terus masuk nilai 2.9 ke dalam this equation? Boleh terus masuk? Tak. Boleh ke? Tak. Kenapa tak boleh terus masuk? Tu OH. Itu adalah untuk kepekatan hydroxide ion. So, according to the KW, which ionization constant for the water, we have the constant data pH value plus pOH for water is equal to the 14. This is a constant value. So, what should you do? You must be calculate what first? Nak kira apa? Kita hanya ada OH. So, nak buat apa? Kira POH. Yes, good. pOH first. So pOH membawa maksud negative log concentration of hydroxide ion. So we substitute the data negative log 2.9 times 10 to the power of negative 4 mole per liter. And finalize, we can get pOH equal to berapa? 3.5376. 3.5376. 5376. Okey, betul. 3.576. 3.5 5376. Oh, 5376. Maksudnya saya boleh simplify 3.54 kan? 3 signifikan. At least 3 2 tak boleh. Okey. So daripada sini kita boleh terus masuk kira pH dengan cara 14 minus pOH from this constant data. So 14 minus 3.54. So this equal to sama answer 10.46 as the answer given. Boleh? Senang je soalan nombor 1. Ada soalan nak tanya? For the first question? Can? Okay, boleh saya proceed second? Boleh. Boleh second? Okay. So, kita tengok second question. Nampak tak ni? Jelas tak? Dalam buku ada Okay. So, they are given ammonium solution. So, this ammonium solution, you must be determined acid or base. The molecular formula is NH3. Acid or base? Macam nak tahu dia acid ke base? How you know this is acid or base? Dia accept atau tu kot. Dia tak ada charge negatif. Tak ada charge negatif? Tak, dia bagi molecular formula without charge. So macam mana kita nak bezakan dia adalah acid ataupun base? KB tu. Betul. Dia bagi constant data. Keywordnya dekat sini. Itu biasa berlaku dalam exam. Student tak boleh nak kena pasti lagi. Ini acid ke base. Dia nampak je pH, dia anggap itu adalah acid. Dia terus masuk negative log 0.25. So salah Okay. So disebabkan dia are given KB. B means base. So dia adalah weak base. Kenapa weak base? Sebab it have their own the constant base data. So what should you do from here? Dia nak pH. Step 1. Nak buat apa ya? Boleh terus masuk negative log H plus ataupun negative log concentration H3O plus? Can or cannot? Okay. First step. Buktikan macam mana you nak nyatakan ammonia is our base. Bila saya kata buktikan, dia melalui apa? Equation. Yes, equation dissociation. From the dissociation, we can prove NH3 akan menghasilkan ion jenis apa. Itu proof kepada karakter dia. So step 1, you must show the dissociation ammonia in water. So ammonia is weak base, so is dissociate partially. Your arrow must be reversible. So base must be accepted proton from water, so you can produce NH4 plus. So it can form the conjugate acid and plus the remaining ion of OH minus ion. So therefore we can conclude that
Ammonia is base because the presence of hydroxide ion. Boleh terus masuk pH negative log OH minus? Tak boleh sebab definition pH negative log H3O plus. So what happen next? Daripada nilai Kb, kita nak keluarkan apa? Macam mana dapat? You kena cari dulu berapakah kepekatan OH minus final. Kita ada initial data ammonia. What should you do? I stable. Good, macam biasa. I stable. So, initial concentration. Tak nampak lah warna biru. Warna apa yang nampak? Warna hitam. Changes concentration and final concentration. Initial concentration ammonia already given 0.25. Liquid tak ada, produk memang tak ada data lagi. Changes, so dia adalah weak base is dissociate partially, maksudnya despite minus X. This is plus X plus X. So at final we can get 0.25 minus X. And this is X and X. So therefore target kita nak cari yang ini. Kepekatan OH minus. So X, what should you do? Substitute into the Kb expression. So our Kb equal to the concentration of OH minus time concentration ammonium ion over concentration of ammonia only. Substitute the data 1.8 times 10 to the power of negative 5 equal to the X to the power of 2 over 0.25 minus X. Stop at here. Is it require assumption? Perlu assumption or not? Yes, sebab dia ada 10 to the power of negative 5. So kena buat perkataan assume. Assume 0.25 minus X equivalent to 0.25. So yang ni saya abaikan dulu. Okay, so we can get 1.8 times 10 to the power of negative 5 equal to X to the power of 2 over 0.25. So finalize X, you can get the answer. Example 6 sekarang ni. Saya termasuk example 6 first. So X dapat berapa? Dah kira? Dua nilai kan? Satu negatif 2.13, betul? X. Betul, darab 10 kita kosong dapat. negatif 3. Okey, betul. Sekejap, saya masukkan dulu. X1 kita jumpa. Negatif 2.13 darab 10 kuasa negatif 3. And then X2 sama dengan 211, betul? 2.11 10 kuasa negatif 3. So the answer should be accepted. Positive answer. Okay. Madam, So ada nak buat orang, apa? Madam. Ada orang? Ada student tanya macam mana macam mana bila nak assume. Bila nak assume? Ni kat sini. Nilai KB you tengok dekat sini. Ada 10 kuasa negatif 5 je. So kita akan buat assumption. Kalau di 10 kuasa negatif 4 tak payah lagi. 10 kuasa negatif 3 pun tak payah lagi. Dia bagi dua nilai. Antara percentage dissociation less than 5% ataupun degree less than 5 ataupun KB, KA 10 kuasa negatif 5. Yang ke atas lah. Yes. Kalau tak buat assumption, salah. Kalau tak, dia tak salah. Kamu akan dapat step markah dia, tetapi final answer dia akan penalti 1. Kamu tak akan dapat full mark. Okay. So, Madam, step kamu tetap betul. Yes. kalau untuk equation, kan Madam kata compulsory untuk tulis aqueous, liquid semua tu. Tapi Betul. kalau tak tulis dia penalty lah. Penalty equation. Oh, okay. So di satu, bila kita tak buat phases, kemungkinan you akan dapat 2 kali penalty. Pertama equation, second penalty pada KB and KA expression. Confirm student akan masuk sekali dengan expression for water. Itu Cikgu, akan jadi careless mistake. Ya. kalau dia 10 kuasa negatif 6 ke atas boleh juga Yes. Boleh. Masukin negatif 5, negatif 6, negatif 7 dan seterusnya lah. Kita perlu assumption. Okay. Okay, boleh. Senang je. Check kat situ je. Ada lagi? Kenapa kita dah assume kenapa ada 2x? Kenapa ada 2 jawapan x? Dah assume kenapa 2 jawapan X? Alah, saya salah jawapan lah. Saya salah silap. Nampak? Saya pun salah. Ini adalah jawapan yang tidak assumption. Saya biar ada orang perasan. So jawapan ni salah. Sepatutnya jawapan ni berapa? Sekejap Ada satu Yang je. positif. Yang positif saja, betul? Yang positif. Ini dia kan jawapan dia? Okay.
Sebab yang tu tak ada assumption. So bila tak buat assumption, kesannya macam saya buat juga tadi. Saya dah buat careless mistake. So you kena assume lah sebab dia 10 kuasa negatif 5. Okay, boleh? So apa nak buat dekat sini, kita kena buat conclusion lah. Sebab kita tak jawab soalan lagi. So apa yang berlaku di sini adalah, kita kena buat, therefore concentration of OH minus is 2.11 times 10 to the power of negative 3 molar. Okay, boleh terus jawab kepada perkataan pH? Can or cannot? Can or cannot? Tak boleh. So apa kita nak buat? You kena cari POH first. Why POH? Because we just have the data concentration of OH minus, so we substitute the data, negative log concentration 2.11 times 10 to the power of negative 3. So pH dia is equal to berapa dapat? pH Madam. POH. Yes. Madam, dia 2.12, right? 2.12 or 2.11? Cuba kira sekarang. Okay. 2.12. Okay, 2.12, sorry. Maksudnya kat sini 2.12 times 10 to the power of negative 3. Cerita kalkulator dapat apa? POH? 2.6? 67. Okay, good. 2.67. Okay. So barulah kita jawab soalan dia nak pH. Apa nak buat? 14 tolak POH. So tekan je calculator, finalize kita akan dapat 11.32. Betul 11.33. Betul. Okay, betul Okay, faham Okay, next. Madam, Saya proceed? Yes, tanya terus. kalau tak kena buat assumption, mesti ada 2 nilai X kan? Betul. Kalau kita tak buat assumption, kamu akan dapat 2 nilai, satu negatif, satu positif. So kita kena stick dua-dua ke? Kalau kita terus bagi yang Tak. positif terus boleh? Yes, dia tak ada pun markah yang dua value tu sebab dua tu adalah datang daripada calculator. So dia tak ada pun minta markah pada dua-dua data. Dia hanya cari conclusion mana yang sepatutnya nilai X tu je. Sebab saya kenapa letak X1, X2? Sebab saya baru belajar dengan kamu. Maksudnya saya baru dedahkan apa berlaku daripada quadratic function. So kita pilih yang mana. Lepas ni tak perlu letak dua-dua nilai. Ambil yang kalau dibagi negatif positif, ambil positif. Kalau dibagi both positif, means smallest value. Okay. Can? Okay, thank you madam. Okay, good. Right. So next question. Saya salah susun soalan. Okay. Example 2. Example 2 yang dah cuba dapat tak 2.089? Ada masalah tak example 2 ni? Dapat. Tak dapat. Okay, tak dapat. Tak apa. Kita buat sama-sama. Sekejap Example 7 tu biarkan dulu sebab dia simple. Okay. Example 2 dulu. Buka semula page 116. Example 2. Okay. So, they are given carbonic acid. Okay. Carbonic acid. And then we have a pH. Okay. Sekarang ni, saya nak cuba you research. Okay. H2CO3. Weak acid or strong acid? Okay. Sekejap saya keluar sekejap. Okay, nampak tak? Nampak. So dia adalah strong acid or weak acid? H3CO3. Weak. Sekejap Dia adalah, soalan dia H2CO3. H2CO3. Carbonic acid. Weak ke strong? Weak. Weak. Kau tahu mana dia weak? Google. Madam tulis tu Ada dalam Google. CO3. Ya. Mana? Saya buat apa? Jadi soalan dia adalah H2CO3. So sekarang ni yang saya cari. Betul ke ni? H2CO3, betul lah? Carbonic acid. Okay. So, saya sengaja tak nak bagi dekat dalam you punya nota. Sebenarnya nanti dalam exam, jangan risau. Dia akan bagi specific value Ka, Kb and so on. Cuma soalan example 2, saya sengaja saya buangkan sesuatu supaya kita boleh trace. Dia acid ke, base ke, strong ke, weak. Okay. So, bila kita belajar, kita kena cari dulu. So, when we go through, ada tak nilai Ka di sini?
You nak baca kat mana? Berapa nilai KA dia? Ni dia bagi acidity. pKa dia adalah closer to dia 3.6. So tak jelas lagi dekat sini. Sekejap Sepatutnya kalau kita tengok, sepatutnya saya kena bagi satu constant data. Constant yang ada nilai KA. Okey, yang ni. Okey, yang ni. Okey, so kita cari carbonic acid. H2CO3. Mana duduk dia? Dia tak ada dalam senarai. 4.4 darah. Mana? Nombor mana? Bawah ethanoic acid. Bawah ethanoic acid. Okey. Okey, ni nampak carbonic acid. Hydrogen carbonate CO3 2 minus. Kalau dia acid. So kalau dia acid, carbonate ni dia react dengan H, so dia akan jadi carbonic acid. Ini adalah carbonic acid. So betul lah 4.4 darab 10 kuasa negatif 7. Okay. So table ini akan jadi panduan kita bila kita belajar tajuk acid and bases. So kita salin nilai Ka dia adalah 4.4 darab 10 kuasa negatif 7. 4.4 10 kuasa negatif 7. Okay, guna tak nilai Ka nya di sini? Okay, kita go through sekejap. Okay. So dia kata dekat sini Okay. Calculate the concentration of H plus ion in rainwater. So step 1, what should you do? Macam biasalah, kita akan buat dissociation equation first. So H2CO3 aqueous plus water, liquid produce dapat apa? Dia adalah donate proton. HCO3 salah. So dia akan jadi minus plus H3O plus. Okay, and then what happen? They are given the pH value, dia nak kepekatan. So perlu tak buat ice table? Tak. Tak, sebab dia just bagi nilai pH. So, pH is equal to the negative log concentration of H3O plus ion. So, daripada equation, yes, ada proof dia adalah H3O plus. So, pH already given 5.68 equal to negative log concentration of H3O plus ion. So, tekan calculator, you akan dapat H3O plus ion adakah sama dalam jawapan yang diberikan? Kenapa tak sama? Sama kan? Sama. Okay, so masalahnya adalah cara tekan calculator. So cara you kena tekan shift log negatif 5.68. So baru you akan dapat sama macam jawapan 2.089 darab 10 kuasa negatif 6. Kenapa saya cari nilai Ka tadi tak guna pun? Kalau dia melibatkan ice table. So ice table kita guna tak? Tak. Dapat Okay. So, boleh example 2? Tak jadi masalah ni example 2. Tekan macam mana benda? Shift. Tekan shift, tekan log, tekan negatif, tekan 5.68. Dapat tak? Oh, okey tak. Okay. Tak negatif. Negatif tu penting. Alright, okay. So, example, Soalan tu kan dia minta H plus ion kan? Betul. Tapi dalam equation kita guna H3O plus kan? Tak jadi masalah. So, sama sahaja. H plus dengan H3O plus are same. Sebab daripada dissociation, the best equation is here. Dia perlukan air untuk dissociate sebab weak acid tak boleh pecah sendiri. Kalau di strong acid tanpa air dia boleh pecah. Sebab dia dissociate completely. So, bila dissociation of weak acid ataupun weak base, it require of the water molecule, finalize kita akan hasilkan H3O plus.
So tak jadi masalah walaupun dia nak minta H+. So tetap sama dengan H3O plus of the character. Okay, boleh? Okay. So example 3 ada masalah tak? HI dengan H2SO4. Boleh? Tak. Boleh. Boleh kan? Sebab dia adalah strong acid. So saya nak tekankan dekat sini. Untuk H2O, okay, for the H2O, this is a strong acid. Cara tulis equation ada 3. Muka surat berapa? Kita belajar semalam, untuk strong acid dissociation equation, we have a 3-part. So the page 106. Okay, antara you letak air ataupun you tak letak air pun tak apa. Tak jadi masalah. So saya lebih suka bezakan strong acid dengan weak acid. Kalau strong, saya terus pecah sahaja directly. Sebab dia tanpa air pun, it can show dissociation. So dia akan hasilkan apa? Disebabkan saya tak letak air, produk saya akan hasilkan SO4 2- plus H plus ion. Cuma apa masalah equation ini? Dah complete or not? Dah balance or not? Tak balance. So kita kena balance dengan equation ini. So kini darab 2. So bermaksud, okay, bila kita nak kira pH, so kita kena buat I stable macam biasa. Initial concentration, change concentration, and final concentration. Initial sulfuric acid is 0.10. Changes, jangan buat negative X. Kenapa saya kata jangan buat negative X? Sebab ini adalah strong acid. So bila strong acid ataupun strong base, it must be dissociate completely. Means it minus their own data. Dia akan habis diuraikan. So sini akan jadi plus 0.10 plus 0.10. So sebab itulah reaktan dah habis. So 0.10. So this is dapat. So this is, sorry. And then sini 0.10. Okay, soalannya sekarang. Okay, soalannya sekarang di sini. Cuba kamu tengok H plus ion. Ada berapa mol? 2. So, bila kita buat I stable, dekat sini adalah 2 Yeah. X. Betul? So, adakah 0.10 ini perlu darab 2? Ataupun 0.10 sama dengan 2X or nilai dekat situ, maksudnya kepekatan H plus ion adalah 0.10 darab 2. Which one? 0.10 darab 2. 0.10 darab 2. Betul? Tak perlu kan? Perlu darab 2 ke tidak? Tak. Careless dia dekat sini sebenarnya. Tak perlu. Perlu ke tidak? Tak perlu. Tak. Macam Emil dia cakap Tak perlu. lesson itu. Okey. Tak perlu. Perlu. Perlu ke tak? Perlu ke tak? Perlu. Perlu sebenarnya. Dia perlu. Sebab kalau kita masuk I stable macam biasa, kan? Okay. Initial concentration, changes concentration, and final concentration. So, kalau saya buat macam partially dissociate, sini akan kita buat negative X plus 2X, right? And this is 0.10 minus X. Sini plus, maksudnya sini adalah X, ini adalah 2X. So masalahnya sekarang, X dekat sini. Berapakah nilai X di sini? Kalau kita guna sulfuric acid sekarang. So dia adalah 0.10, betul? So maksudnya X ini adalah 0.10. Tapi dekat dalam produk, dia hasilkan 2 kali X. Bermaksud, kita kena darab 2. For this part, 0.10 darab dengan 2. So kita boleh buat conclusion. Concentration of H plus ion adalah 2 times 0.10. So which is 0.20. So barulah boleh kira pH, negative log 0.20. So you can get the finalized answer. Medium. Dapat? Ya, ha. Yang 0.2 tu kita tak guna lah maksudnya. 0.2 tak guna? Gunalah 0.2 ni. 0.2 ni adalah kepunyaan kepekatan H plus ion. So maksudnya dekat sini kena darab dengan 2. Ya, betul. Tapi HI tak.
Sebab HI dissociation ni hasilkan 1 mol H plus ion sahaja. So maksudnya dekat unstable area ini, so you akan tulis sini tak ada, sini kosong plus 0.10 darab 2. So maksudnya final kita dekat sini 0.20. So baru masuk dekat dalam pH formula. Boleh adik-adikku? So dapat 0.69. Boleh? Boleh So sebab tu saya bagi dua compound yang berbeza. HI dengan H2SO4. HI ni kita dah familiar sebab dia tetap hasilkan 1 mol H plus ion. Tapi H2SO4 dia hasilkan 2 mol H plus ion. So sebab itulah the final product dekat changes you must be time 2. Okay, get it nah? So tak jadi masalah dekat sini. HI you proceed. So HI tu tak silap saya jawapan dia adalah 1 pH dia. Betul? Dapat kan? Ya, Ya. Ke Tanya-tanya confusion dulu. tu. Confuse kat mana? Kan dia cakap 0.2 tu untuk H2SO4. Maksudnya kita tak guna untuk Ya Allah, betul lah. Saya salah baca. Pandai kamu, betul-betul. Kepekatan H2SO4 adalah 0.20. Kan? 0.20, betul? So, Betul. bermaksud dekat sini saya dah buat salah. Kepekatan dekat sini dia adalah, saya buat betul. Pembetulan semula. Patut dia tak tanya. Patut dia tanya kenapa tak guna. Saya pun tak perasan. So, kepekatan awal dia 0.20. Yang ini tolak 0.20. Sini adalah plus X. Plus X dia adalah tambah 0.20. Sini 1 mol. Apa maksud dia? Tambah 2 darab dengan 0.20. So, sini habis. Sini 0.20. Ini dapat berapa? 0.40. So, terus tekan calculator. So, jawapan saya salah. Ada tak yang dah buat? Dapat 0.398. Okey, sekejap So, dapat 0.398. Kalau guna 0.4 Madam. Okay, alright, good. Ada soalan nak tanya kat sini? Sebab, kenapa bagi soalan ni? Sebab dia nak tengok perbezaan different mole of the H plus ion form. Okay, boleh? So maksudnya kena buat dua-dua lah. Lepas tu kena buat Yes. HI pula. Betul. Dua-dua. Cuma saya tersilap baca data. H2SO4 0.2. HI adalah 0.10. So saya salah baca dia punya bilangan kepekatan. Okay, boleh Alright. So next, example 5. Problem tak example 5? Example 5. Saya salah susun lah numbering. Example 3, 4 dah terlepas. Okay, tak apa. Okay, example 5 sekejap. Example 5 dia minta kira pH. Betul tak dapat pH? From your calculation, is it you can get the value of pH equal to the answer given? Sama 2.79. Sama. Sama, ada masalah? Tak ada Okay, good. So tak ada masalah dekat sini. Okay, saya tak proceed Saya example 5 sebab dia senang. Madam, Ya, apa? nak minta jawapan akhir untuk HI tu boleh? Jawapan akhir untuk HI. HI tu tadi, sekejap HI, pH dia adalah 1. Sebab dia negative log 0.1. Betul? Okay, madam. Okay. Sebab dia 1 mol kan H plus dia. So pH dia equal to 1. Sebab negative log 0.10. Madam, Yes. how did you get the changes for 0.2 How we can get the changes of 0.2 belong for? or H2SO4? H2SO4 tadi. Ni H2SO4. So because, okay, kita discuss kat sini kejap. Okay. So we have a different phases of the equation. First, HI dulu. Pecah dapat H plus dengan I minus. Okay, satu lagi kita ada H2SO4 dissociate, produce H plus ion and SO4 2 minus. So balancing ini adalah 2 mol. Okay, if we compare the HI dengan H2SO4, okay,
Initial concentration HI already given 0.10. Initial concentration for sulfuric acid 0.20. Okay, and then changes concentration. Dia adalah strong acid, it must be minus completely. So minus 0.10. So this is 1 mole. Minus 0.10, this is also 1 mole. Minus 0.10. Can you follow? Okay. How about sulfuric acid? Changes of the concentration of the sulfuric acid minus 0. This is product plus. Okay, 0.20, but according to the H plus ion, it produce 2 here. So means it must be 2 plus 2 darab dengan X kat sini. Sebab sini adalah totally nilai X dia. So 0.20. So ini you akan tambah plus 0.28. 0.20 because this is considered 1 mole. Any follow? Sebab differences of HI and sulfuric acid bezanya dekat sini. This Okay. produce 1 mole of H plus, so we just plus totally 0.10. Okay, tetapi disebabkan sulfuric acid is dissociate 2 mole of H plus ion, so therefore its part here you must be time 2. So your final concentration for here, so this is complete dissociate, so dia akan dapat 0.40, so this is remain lah 0.20. So dia nak cari pH. So pH negative log concentration H plus or H3O plus. So data kita negative log 0.40. So you akan dapat nilai yang saya berikan tadi. Cuma beza HI. Kenapa dia bagi dalam soalan yang sama? Sebab dia nak tengok perbezaan dekat sini. So tak boleh letak sini 0.2 juga. Kenapa? Sebab bilangan mol dia berbeza dengan HI. Sebab ini adalah 2 mol. Dapat ya for sulfuric acid? Okay, madam. Thank you. Okay, good. Alright. Lain ada soalan sebelum saya proceed yang lain? Ada. Ya. Yang H3O plus tu, kan madam kata boleh assume je sebab dia ada H plus kan. Betul. Sebab boleh kita assume yang separation of H3O tu ada ion H, ada ion O. That's why dia diterima. Maksudnya H3O plus itu dia ada ion H plus dengan Dengan O minus. O minus. Tak. Sebenarnya H3O plus ini adalah combination between H plus ion dan water. So bila kita tambah dua ni baru dapat H3O plus ion. So sebenarnya bila kita buat dissociation of acid, okay. So kalau kita adalah weak acid, so kalau weak acid, contoh weak acid saya adalah ethanoic acid, CH3, COOH, dia tak boleh pecah directly sebab dia adalah weak acid. Sebab itulah dalam equation, it require water to help them to dissociate, but the arrow must be reversed. So disebabkan ada reactant air kita tulis, so your final equation akan dapat CH3, CO minus dan H3O plus ion. Sebab itulah final equation kita keluar H2O plus sebab combination H2O plus H plus di sini. Itu untuk weak acid. Tetapi kalau dia melibatkan strong acid, contoh HI tadi. Okay. HI kita boleh buat banyak cara. Pertama, saya letak air. Bila saya letak air, anak panah tetap direct sebab dia adalah strong acid. So disebabkan reactant ini ada air, so the final equation kamu boleh ditulis I minus tambah H3O plus ion. Kenapa? Sebab you letak water dekat depan. Atau HI, you buat anak panah, air atas anak panah. Bermaksud air sekarang bertindak sebagai solvent. So product equation kamu dapat I minus tambah H plus ion. So kenapa kat sini tak ada H2O plus? Sebab air tak involve dalam reaction kita. So atau HI, you pecah je terus dapat I minus dengan H plus ion. So the character of hydrogen ion and hydronium ion same. They are acid. Either soalan tu kata kira concentration of H plus. So bermaksud you boleh tulis juga concentration of H3O plus untuk strong acid. Kalau dia adalah weak
always kita tulis H3 all plus. Walaupun soalan dia minta H plus. Sebab dissociation, it require water to help them to dissociate. Dapat? Boleh? Oh, sebab tu ke concentration dia orang sama, madam? Ya, betul. Sebab itulah concentration H3O plus dengan H plus dia sama je. Tapi equation ini hanya untuk strong sahaja tau. Sebab strong kita boleh pilih nak buat dissociate guna air ataupun tidak. Paling senang, kalau strong terus pecah je tanpa ada air. Kalau you letak air pun tak jadi masalah. Bila you plus je dengan air, final equation mesti ada H3O plus. Ada boleh? Lagi, siapa nak tanya tadi? Sebab tajuk ni masalah dia equation. Sampai belakang nanti equation dia lagi bombastik. Okay, ada lagi nak tanya? Boleh? Okay, good. Boleh. Ada soalan dah Alright? Okay, good. So sekarang ni, example 5 boleh? Saya rasa senang je soalan ni. Ke perlu tunjuk? Macam perlu je. Perlu saya tunjuk. Soalan 5 okey tak? Okey. Betul Betul. Perlu tunjuk tak? Dapat Dapat. Okay, kalau tak dapat tu PM saya direct. Okay, dia macam ni tau. Bila you PM saya personal, paling cepat saya boleh tanda dengan cepat dalam Telegram. Sebab Telegram dia ada satu ikon untuk saya terus check je. Tak perlu melibatkan software yang lain. Tapi kalau dalam WhatsApp, saya tak boleh buka melalui WhatsApp. Saya kena buka dalam bentuk picture dulu, saya kena save baru saya boleh resend semula. Better lepas ni, setiap soalan you nak tanya saya, you tangkap je gambar, terus hantar dalam Telegram. Saya boleh semak apa yang masalah dekat situ. Boleh ya? Sebab Telegram dia ada ikon yang aktif sikit untuk kita buat recheck. Okay. Example 6. Okay, ada masalah tak example 6? Baru buat. Alah, dia salah masuk lah rupanya. Okay. Apa yang tak ada kat sini? 7 dengan 4. Okay, kejap saya go through soalan 7. Soalan nombor 7, formic Dia ada acid. tadi kat sebelah nombor 6. Tapi saya tak discuss kan? Tak. Okey tak? Perlu discuss tak soalan nombor 7? Saya rasa nampak macam senang je. Saya nampak senang. Okey tak? Macam tak okey je? Okey, saya discuss. Okey tak? Apa-apa PM? Saya takut tak PM je. Discuss je lah cikgu. Boleh. Dapat jawapan lain. Oh, tak sama dengan betul. 2-2-1-1 Tak dapat Discuss sama lah. jawapan. Okay, discuss. Okay. Korang kena inform saya kat mana yang problem. Okay, sekarang ni kita fokus kepada example 7. Sebab saya rasa macam soalan tu agak senang tapi tak tahulah. Okay, example 7. Tengok So dia bagi methanoic acid which is the formic acid. So data diberikan pH. pH dia adalah 3.44 and then tak example 7. Okay. And then concentration of HCOOH equal to 0.06 molar. Okay, calculate Ka. Macam senang je. Cikgu kau ni senang manja. Step 1, nak buat apa dulu? Okay. You tengok je Ka. Ka ni boleh dapat data daripada mana? Ice table, betul? So, what should you do? Dissociation equation. HCOOH. So, dia adalah weak acid. It require water to dissociate. Produce apa? HCOO minus dengan H3O plus. Okay, good. Okay, so phases compulsory, masuk data, initial concentration, ice macam biasa change concentration and finalize final concentration. Initial concentration here is 0.06. Changes minus 0.06 ke? Betul? Minus 0.06? Minus X. Betul ke tak? Betul ke tak? Minus X. Kenapa pula minus X? Dia weak acid. Okay, pandai, bagus. So dah nampak beza dah sekarang. Sebab selama ni saya ajar student, dia pakai tembak je changes tu. Okay, so you tengok dia weak acid, dia minus unknown. Minus X plus X, so we can get 0.06 minus X. So this is X. So for the Ka expression,
So KA dah ada, masuk nilai je lah. Apa yang tak ada Okay, nanti dulu kita tengok 0.06 tolak X and then KA. So boleh terus masuk nilai KA? Apa nak buat? Kita dua unknown sekarang. What should we do? Adrian, you want to ask Adrian? So, nak buat apa ni? Tak dikira KA, nak buat apa? Guna pH madam. Guna pH. Okay, pandai. Tu boleh tu. Negative log concentration of H3O plus ion. So, kita akan jumpa negative log concentration H3O plus, tak tahu. pH 3.44. So, cari keperkatan H3O plus. So, shift log negative answer. So, dapat? Betul, 3.63. 3.63 times 10 to the power of negative 4. Is it correct? Betul. Okay, good. Okay, dapat. So, nak buat apa lepas ni? Masuk terus dalam KA expression. So, teruskan. Betul kan jawapannya? Macam betul je. Jawapannya sama. Sama kan? Jawapan tak sama? Sama. Sama kan? Sama. So, boleh lah. So, tak jadi masalah. So, Sama. terus masuk nilai lah. 6 tolak 3.63 10 kuasa negatif 4. So KA as easy 2.211 10 kuasa 6. So done. Okay, boleh ya? Okay, senang je pH ni. Okay, next saya nak masuk lesson baru ni. Okay. So ni example 6. Dia salah masuk rupanya. Okay. So inilah soalan exercises. Saya nak you cabar diri kamu. Boleh? Ada masalah you PM saya direct. Okay, Nanti saya forwardkan dia punya answer. Okay, alright. So saya nak masuk lesson seterusnya. Okay, tajuk ini sekarang. Okay, fokus. So this lesson, our objective is lesson 48. So the concept of, okay. So this lesson, focus on the term of salt and next part kita akan masuk buffer. Dua perkara baru dekat sini. Pertama, the concept of salt. Second, the concept of buffer. So we have three types of salt. They are neutral salts, basic salt and acidic salt. So these are reaction between strong acid, strong base akan dapat neutral, strong acid, weak base akan dapat the next salt and weak acid and strong base kita akan find out the next salts lah. Okay, so this part. Okay, I go to contoh. Pertama, jenis yang pertama which is considered as a neutral salt. If neutral salts, the salt is formed must be the reaction between strong acid and strong base. You dah kenal siapa strong acid dan strong base yang tak ada nilai Ka and Kb and the product form salt. Side product adalah air because this is the process of neutralization. Fokus kita dekat sini. This salt, when we measure the value of pH, it's equal to the 7 and we label this is a neutral salt. Objektifnya adalah analyze and describe. Ayat soalan explain qualitatively. So ini adalah panduan macam mana kita nak explain salt yang terhasil. Pertama, from the salt form, sodium chloride, this salt consists ion, sodium ion and chloride ion. So from the ion form here, you must be predict this ion come from where. So this sodium hydroxide come from, so Na plus come from sodium hydroxide. Cl minus must be come from HCl. So therefore, the ion form to form the water, so this ion come from two strong solutions. So this is why sodium chloride will become neutral salt. So this the explanation. Pertama, you identify siapa Na plus ion, it come from strong base. So disebabkan Na plus is come from strong base NaOH, this ion cannot be hydrolyzed. Sebab tu saya label does not hydrolyze. And similar for the chloride ion, it come from strong acid which is HCl, also cannot be hydrolyzed. So
disebabkan both ion cannot be hydrolyzed, the value of pH depend on the water. So, sebab itulah pH of the neutral salt depend on water. So, according to the dissociation, the concentration for each ion in water are here and pH value is equal to 7. Sebab pH we are measure on the concentration of H plus ion. Tetapi, kalau kita ada NaNO3, okay, saya hands on. Okay, so if we have the salts of NaNO3, so kita nak detect dia adalah acid, basic or neutral. How we explain for this salt? Okay, so what should you do? NaNO3, you must identify first who is the ion present. So dia ada ion Na plus N. NO3 minus. So from this ion, you must be come out. Oh, this ion come from where? Come from what? So pair dia senang, you fikir air je. Kalau air, kita ada ion H plus dengan OH minus. So if the charge here positive, so the compound must be combined with OH. So maksudnya Na plus come from NaOH solution. While NO3 minus must be paired with plus. So bermaksud this ion come from HNO3. So we need to make a differences. Sodium hydroxide ada tak nilai Ka or Kb? Ada tak Ka, Kb for sodium hydroxide? Ada Ka, ada Kb? Sodium hydroxide? Tak ada. Tak ada. Okay, tak ada. So disebabkan dia tak ada nilai Ka, Kb bermaksud dia adalah strong base. While HNO3, cuba cek, ada tak nilai Ka? Mana HNO3? Ada tak dalam senarai? Ada. 2.4. Mana nombor dia? 2.4. 2.4. Dekat atas ni dia. Ni betul. So dia dekat sini. So HNO3 nilai Ka dia adalah 2.4 10 kuasa 1. So apa maksudnya? HNO3 adalah weak acid sebab dia ada nilai Ka. So disebabkan HNO3 are weak acid, NO3 minus can hydrolyze in water. But Na plus cannot hydrolyze sebab it come from strong base. So what should you do to answer for this question? First thing, apa kita akan buat? You akan buat dulu dissociation. Maksudnya, equation ini, garam ini boleh terhasil daripada tindak balas NaOH aqueous plus HNO3 aqueous produce NaNO3 and H2O. So NaNO3 adalah garam larut. So the aqueous, this is liquid. So this is our salt. Determine this salt either strong as neutral, basic or acid salt. So kita boleh nyatakan ayat pertama, Na plus ion is come from NaOH which what? Come from strong base. Dapat satu. Next, NO3 minus is come
from HNO3 which is this is a weak acid. Okay. So disebabkan HNO3 is the weak acid, so we need to choose which the ion can be hydrolyzed. So kita akan pilih dekat sini. Ion mana? Ion ini can be hydrolyzed. So NO3 minus can hydrolyze in water. So you must be sure the equation hydrolysis NO3 minus reacted with water. So dia weak, you must use a reversible arrow. So apa produk can be formed? Minus akan accept proton. Bermaksud produk kita akan dapat HNO3 plus water can become OH minus. So, from the equation, you can determine the presence of one of the ion to show the character either neutral, acid or base. Nampak terhasil ion apa? OH minus mean this is a basic salt. So, we can conclude that NaNO3 is basic salt because NO3 minus can hydrolyze in water to form what? To produce what ion? OH minus, which is pH. pH greater or smaller? Is greater than 7. They are basic salt. Ini cara kita explain, sebab soalan kamu objektif dia mengguna perkataan explain qualitatively. Bermaksud include the equation. Yang atas ni tak buat pun tak apa. You sketch dalam kertas soalan. Ini cara you jawab dalam final answer nanti. So pertama, you akan buat equation how the salt form. Identify the ion present inside the salt. It come from which solution. So choose the ion can be hydrolyzed. It must be come from the weak solution. So show the equation untuk datang, tunjukkan dapat H plus ke, dapat OH minus ke, dapat air. So disebabkan ini dapat OH minus, kita kena buat conclusion nilai pH dia greater or lower than 7. Get it? Boleh ikut? Ini adalah example 1. Page 1 to 2. Dapat Okay. So, basic salt dah, acidic salt. Done? Done ke korang? Dah. Boleh ikut Dah Boleh. Okay, good. Okay, right. So, saya nak masuk acidic salt. Rupanya saya susun ni tak cantik. Buffer. Okay, kalau acidic salt pula, according for the example given. So, dia bagi apa? Dia bagi NH4Cl. So, kita kena tahu NH4Cl ni ada ion NH4+ dengan Cl- ion. So, masalahnya sekarang kita nak cari pair dia. So, kalau Cl- dia mesti datang daripada HCl. Bermaksud dia adalah strong acid. Maksudnya ion Cl- cannot be hydrolyzed. Tetapi NH4+ bukan datang daripada NH4OH. Salah. Dia datang daripada NH3. NH3 adalah weak base ammonia. So ion ini can hydrolyze in water. So when this ion, okay, NH4+ ini, it come from the weak base which is ammonia. So we show the equation hydrolysis in water. So dia menghasilkan what ion? OH minus, H2O, or H3O plus?
H3O+. So bila H3O+ bermaksud NH4Cl adalah garam asid. So pH dia less than 7. Get it? Boleh? Okay. Example 3 saya nak you buat sebab cara explanation dia sama. Boleh ya? Dapat sebab dia just explanation saja. Ada soalan nak tanya pasal garam? Cikgu, semua yang cikgu ajar ni ada kat dalam nota ni kan? Ya, semua dah nota. Cuma saya buat Sama keluar je je buat kan? summary. Sama, tak ada beza pun. Okey. Sama. Cuma sebelum saya masuk lesson yang baru iaitu perkataan buffer. Sekejap mah. Okay. Ni pasal garam. Okay. So maksudnya as a summary. Okay. Macam mana you nak jawab soalan garam? Pertama, you kena buat equation how salt form. So maksudnya garam itu terhasil daripada apa tambah apa. Okay. Yang kedua, you kena cari dalam garam tersebut it consists what ion. So mesti dua. Cation, satu lagi anion. Cation ini dia datang daripada mana? Strong acid ke, strong base ke, weak acid ke, weak base. Sama. Dapat Okay. So daripada situ, step nombor 3, you kena cari choose ion in salt yang datang daripada come from weak solution. So guna ion tersebut untuk buat show equation, maksudnya show equation hydrolysis in water. Bila you buat equation hydrolysis in water, barulah you boleh trace the product form H2O, H+, OOH-. Dapat Itu cara kita nak interpret garam secara qualitatively. So ada soalan pasal garam? Example you proceed example 3. Madam. Ya, Yang untuk predict kat mana salt tu datang, dia kena predict basic compound je. Dia tak boleh NaOH. Basic compound? Maksudnya basic compound tu maksudnya apa? Saya tak faham. Yang macam slide sebelah tadi. Okay, dia macam ni. Okay. Dalam soalan nanti, dibagi garam je. So, apa kita nak predict dulu, you kena cari ion dalam garam ini. Ion dalam garam ini. Okay, sekarang ini, ni soalan example 3 tau. Dia kata, this compound is the salt form when the weak base is reacted with a strong acid. Soalan ni jelas. So, bermaksud, daripada garam terhasil, you pecah kepada 2. Pertama, ion negatif. Kedua, ion positif. So daripada ion negatif ini kita interpret ion tersebut didatang daripada solution apa? Strong acid, strong base, weak acid, weak base. So bila Cl minus, confirm pair dia adalah Cl minus dia datang daripada compound HCl. So this is a strong acid. So this ion CH3 NH3+ dia datang daripada mana? Tak boleh pair dengan OH. So you buang proton. So bermaksud ni dia datang daripada CH3 NH2 sebab soalan pun dah bagi. So ini adalah weak base. So disebabkan ion-ion ini terhasil, dia datang daripada different character of strong and weak, hanya ion yang weak sahaja can hydrolyze. Bermaksud ion ini sahaja yang boleh tunjuk react dengan air. Cl minus tak boleh. So guna ion CH3 NH3+ reacted in water sebab kita nak tahu dia adalah acid, neutral or basic. So dalam reaction dalam air je boleh buktikan dia jadi apa. Okay, so disebabkan dia ada plus, proton, maksudnya proton akan buang dia terima kepada water. So produk kita akan dapat CH3, NH2 tambah H3O+. From the equation hydrolysis in water, final equation dapat apa? H3O+. Apa maksud garam ini? Garam ini adalah acidic salt. Kita tahu kalau dia acid mesti ada H3O+ ataupun H+. Kalau dia base, bermaksud equation tersebut akan menghasilkan OH-. Dapat? Boleh? Boleh, tak? madam. Boleh. Okey, kita sekali lagi. Boleh. Kita cuba lagi, saya nak tahu.
Dapat ke tidak? Takut ni. Sebab dia senyap dia lain macam daripada semalam. Okay, kejap Ya, tanya. Sebelum saya nak masuk benda lain. Anak panah tu memang tak patah balik kan? Okay, kalau hydrolysis in water, anak panah itu mesti reverse. Okay, dia macam ni. Buka muka surat 124. Sekarang buka muka surat 124. Dia ada 4 compound. Explanation saya serah pada kamu. N2CO4. Ni page 124. And then dia ada KClO4. NH2. Salah, NH1. 3. What? Na2CO3. Na2CO3. Oh, sorry. Na2CO3. Thank you. Salah. Buat careless. So, yang nombor 3, NH4 2SO4. Last kali FeCl3. Okay, sekarang ni kita belajar, kita nak trace dulu dia ni siapa. Apa kita nak buat? Dalam soalan description, kamu ada 2 equation. Equation pertama adalah equation macam mana garam ini terhasil. Arrow ini adalah direct arrow. Na2CO3. Satu lagi, equation tersebut adalah reverse. Reverse ini dia menggunakan air untuk hydrolyze. Tapi ion di sini mesti datang daripada ion dalam garam yang come from the weak solution. Dapat? So kita trace dulu. Okay. Na2CO3. Dia ada ion apa? Cation, anion. Means dia ada ion Na plus dengan CO3 2-. Okay. Anis Rasidi. Na plus. Dia datang daripada compound. Boleh tolong saya? Siapa je lah. Tolong jawab. Na plus? Dia datang daripada, yes, NaOH. Okay. So, kenal pasti. Sodium hydroxide, strong or weak? Kamu nampak je OH, maksudnya dia base. Strong or weak? Ni masalah dia ni. Strong. OH. Yes, dia basic. Dia adalah strong base. Bila strong base bermaksud Na plus ion tak boleh hydrolyze. Maksudnya dekat kotak ni bukan Na plus. Faham? Okay, kita trace pula. CO3 2- datang daripada? Asid karbonik. Yes, carbonic acid. H2CO3. Okay, kita baru cari tadi. H2CO3, weak acid or strong acid? Dekat table yang kita baru belajar tadi. Ni carbonic acid. Mana itu? Ni carbonic acid. 4.4 10 kuasa negatif 7. So, dia adalah weak acid. So, maksudnya, ini adalah weak acid. As a conclusion, CO3 2- can hydrolyze in water. So CO3 2- berada di sini. Nampak? Okay. Dissociate in water ataupun hydrolyze in water produce H2CO3 plus, maksudnya proton masuk dekat sini. H2O bakinya tinggal apa? OH- ion. Okay. Soalan saya. Na2CO3 neutral, acid or basic salt? Basic salt. Yes, basic salt. Final equation ini terbukti terhasilnya OH-. So dia adalah basic salt and pH greater than 7. So dekat equation atas ini dia terhasil, garam ini terhasil daripada NaOH plus H2CO3 dapat produk, and our side product is H2O. So setiap kali kita jawab garam ada 2 equation. Equation pertama, macam mana garam soalan terhasil. Equation ketiga adalah dissociation, maksudnya hydrolysis, the weak ion dalam air. Okay, dapat? Okay, faham Okay, next. KClO4. K plus ClO4 minus. Aziz, tanya terus. Saya tak perasan. Tanya terus. Dia tanya dalam chat. Dalam chat. Sekejap. Madam. Yang yes.
hydrolysis equation tu tak payah seimbang pun tak apa Tak payah seimbang. Dia kena seimbang lah. So dah tak seimbang lagi. Dia kena balance. Sepatutnya kena balance. So sekarang ni daripada equation sekarang, carbon 1, hidrogen 3. So hidrogen tak balance. Apa nak buat? So cara nak balance equation, metal come first, carbon 1, lepas tu hidrogen. So hidrogen sekarang 2, 3. So 3 maksudnya kita kena darab sini. Sini 3, sini 2. Macam ada ganggu je. Carbon 1, oksigen 3, 6. Oksigen sini ada 6. Hidrogen sekarang ada hidrogen tak sama. Hidrogen sekarang ada 4. So sini darab 3. Lagi tak balance. Macam nak balance equation? Asid karbonik darab 2. Karbonik Darab 2. yang mana? Sini 2. Asid karbonik. Sini 2. HCO3 2 minus tambah H2O menghasilkan H2CO3 tambah OH minus. So dia pecah. So 2. Okay. So carbon sekarang 1. Lepas tu hidrogen. Hidrogen tak balance. Yang darab 2. Okay dah. Lepas tu oksigen. Oksigen sekarang sini 3, sini 1, 4. So sini ada 3, sini 5. So sini pula darab 2. So hidrogen 4. Dah balance. Betul? Betul tak? Oksigen sekarang ada 5. Sebelah sini 5. Hidrogen 2. Sini 2, 4. Okay, balance? Balance. Balance kan? So sini adalah 2. Balance. So balancing kena buat lah. Saya baik perasan. So okay. So this is your final answer equation. Boleh? Sebab kita adalah kualitatif. So bila kualitatif maksudnya equation kena buat jugalah. Alright. Boleh Okay, second soalan. Acid base or neutral salt, KClO4. Trace dulu. K plus datang daripada KOH. Cl4 datang daripada HClO4. Ini strong base. Ini HClO4. Strong acid or weak acid? Strong acid, weak acid? Weak acid. Betul, weak acid Tengok balik dalam table ni. Saya memang tak hafal. So nanti dalam exam jangan risau, dia akan bagi. Ada tak? HClO4? Atas sekali. Betul. Perchloride ion. So Ka dia adalah larger. So nilai dia tidak tertakrif. So maksudnya dia adalah weak acid. Okay. So disebabkan dia adalah weak acid, ion mana akan hydrolyze? Ion inilah. ClO4 minus hydrolyze in water. Reverse dapat apa? HClO4 tambah OH minus. So maksudnya dia adalah garam acid, base or neutral? Basic. Yes. Basic. Okay, lagi 2 saya serah ke kamu, boleh? Faham dah cara nak determine? Okay, good. Okay, next. Berapa dah ni? 3,5. Masih mampu lagi nak terima? Yes, ada soalan? Boleh ke dalam garam tu? Dalam garam? Dua-dua Karakter. karakter dua-dua strong. Ada? Boleh ke? Ada? Contoh mana? Contoh yang ini tak ni weak. Ni. Salah. Tak present dah. Saya present benda lain. FeCl3. Cuba tengok FeCl3. Ada dua-dua strong. Kalau ada 2 strong, so kita tak boleh buat hydrolyze in water. So dia kena guna pH air. Ni FeCl3. Dah present belum? Okay, Dah. FeCl3 dia datang daripada Fe3+ dengan Cl-. Okay, cari pair. Pair dia you pegang air je.
majority compound surrounding kita, pair dia, air ni ada H plus dengan OH minus. So kalau H plus, confirm dia dekat sini. HCl. So maksudnya adalah strong acid. Okay. OH minus. Ni lah. Pair dia FeOH3. Okay, cuba cari. FOH3 strong base or weak base? Kita tengok balik dalam table. Okay, dekat base sebelah kanan ada tak FeO3? Ada? Saya nampak macam tak ada je. Tak ada. Tak ada. So kalau tak ada dalam table ni maksudnya dia adalah strong base. So ini adalah strong base. So disebabkan dua-dua ion tersebut datang daripada dua-dua solution yang strong, ion Fe3+ cannot be hydrolyzed in water. Ion Cl- cannot be hydrolyzed in water. So apa berlaku? Semasa dapat garam FeCl3, dia tindak balas di antara FeOH3 tambah HCl. So kita dapat garam FeCl3 tambah H2O. So disebabkan ion dalam FeCl3 ni semua strong, so fokus nak cari pH hanya berdasarkan air. So sebab itulah dia akan guna equation dissociation of air, menghasilkan 2 mol water, dapat H3O+ dengan OH-. Disebabkan keperkatan H3O+ kita adalah 1 darab 10 kuasa negatif 7. So pH negatif log 1 darab 10 kuasa negatif 7. pH-nya adalah 7. So dia adalah neutral. Apa yang saya cakap sekarang? Muka surat 121. Dapat? Okay? Weak pun neutral juga. Kalau weak acid, weak base. Okay. Kalau weak acid, weak base tak masuk dalam syllabus kamu. Soalan tu tak akan keluar. Masa universiti nanti baru you akan keluar. Sebab fokus kita neutral, weak acid, strong base, weak acid, strong base, weak base, strong acid. Tu je. Kalau weak, dua-dua tak masuk.